Yang semua. Cair drag weh. Ikan apakah itu? Rasanya tu tak jeti pun. Lain macam tarik ni. Macam apa? Nangin ke? Kalau nangin naik lah. Oi, dia dua kali. Ha? Dua kali dah. Ah, ada karang ah, tak ada kan? Ha. Dia dia tu. Tak sangkut dah. Jatuh duduk mancing macam apa macam apa? Pandai mancing. Jenah hak wah. Ini mah betul bah, pandai mancing. Ada makan tak? Kau tak tipu kan? Betul. Kapok ni kapok apa? Jenah. Lip grip dia. Kaki tekok kaki tu. Pakai apa? Buntat je cok. Ha? Buntat. Dah, boleh tidur lah. Macam budak semalam tu lah. Dapat GT terus tidur eh. Apa GT? Oh, kena lagi. Sauk lah. Ini kena sauk ni. Kaso. Dah tak ada tahir ni. Aduh. Ah. Oh, ini spesies lain pula. Hai, tok. Tok. Hai. Ha? Grip. Hai. Hari dia kata dia acok punya pagi ni. Itulah masalahnya lah. Kena beli sikit tu. Wei, macam biasa, ni grip. Yang untuk makan batin tu. Hai. Sunyi. Kasar tu. Dek cayo. Dek cayo. Hai. Yang semua. Cair drag weh. Ikan apakah itu? Rasanya tu tak jeti pun. Lain macam tarik ni. Macam apa? Nangin ke? Kalau senangin naik lah. Oh yes, senangin. Naik nangin kat ni. Tidak besar lebar. Senangin tu. Bukan jeti. Oi, gol besar. Besar. Makan ramai-ramai. Makan ramai-ramai. Besar. Alhamdulillah. Layan. Okey, tarik pam. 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 Harum manis ke? Harum manis ni tokek harum manis. Tokek harum manis. Tengok mana perginya.
Okey, aroma manis. Okey, aroma manis. Oi. Letak kat pokok aroma manis terus. Ikut meh. Ini baru betul. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wih, ikan apa ni? Gerut-gerut. Ikan apa ni lah? Ikan apa ni? Kan, apa bait yang lepas dia kurang sikit kan? Buat macam tadi meh? Sak, nampak kan tu. Ha. Satu, dua. Okey, 30. Okey, kena. Bagus yang orang pelik. Bagus, tokek harum manis. Oh, harum manis dah. Harum manis. Kasarlah, kasarlah. Nak sawa, nak sawa. Tu bagi bagi panas. Oh. Okey, harum manis. Oh, sini. Wui, GT! Batiklah dia! Ui, ui. Weh. Angkat, jangan lelak dulu, angkat dulu. Orangnya awak tak betul. Apa? GT punya! Kocam punya GT kan? Kau. Ha? Haa, tekong betul. Bawah meh. Okey. Lancung sikit eh. Condong ni. Ha, awak ni. Tangan kau ke belakang, bagi ikan tu ke depan. Ha, ini tak ya. Gelama pisang. Aku rasa. Kelapa mani. Dia tadi you.